Terus terus. Terus ya. Terus terus. Terus. Boleh enggak, Bar? Komputer tayarnya tuh. Tahan. Nggak boleh. Melekat tuh. Nggak kasih rapat dulu. Kerapan luka. Ya. Ya. Oke, double line. Are. Kenapa dari gula? Lepas tali belakang. Tali di belakang. Tarik limo. Oh, limo. Ini lagi jadi rem. Mala, jauh sih masuk piri, nagata-gata sih ito eh. Awe, cili-cili na anak sih. Awe, wala. Ito na to pa, boss ko na tari. Malopo nun be. Machono. Machono. Wah, mala. Jauh sih masuk piri, nagata-gata sih ito eh.